Memang bagi sebuah parti, parti yang keramat, parti UMNO yang lahir pada 11 Mei hampir 68 tahun yang lalu di Istana Besar Johor Bahru, maka terbinanya sebuah bangunan untuk Parlimen Johor Bahru ini boleh kita sifatkan sebagai kesinambungan pada perjuangan yang titik tolak sejarah kegemilangannya telah bermula tidak lain dan tidak bukan di satu tempat yang tidak berapa jauh dari mana kita berkumpul pada hari ini. Namun kita semua sedar bahawa sejarah sahaja, meskipun sejarah itu amat hebat, sekalipun nama kita amat terbilang lagi tersohor, tidak merupakan jaminan penerusan kuasa dan kejayaan kepada parti kita. Kita tidak boleh bersandar semata-mata kepada sejarah, tetapi kita mesti menunjukkan bahawa sebagai sebuah parti, kita tetap relevan, kita tetap sesuai, kita tetap menjadi parti pilihan utama rakyat pada mana-mana zaman dan pada mana-mana era. Untuk itu, sebagai sebuah parti, kita mesti melihat pada persekitaran kita, persekitaran yang kian berubah, persekitaran pada tahun 40-an dahulu dan keadaan pada hari ini tentulah amat berbeza. Saya tidak perlu memberi ulasan, kita sama-sama boleh berfikir perubahan ini sikit sebanyak berpunca daripada kejayaan kita mentadbir negara kita. Kejayaan yang membawa cabaran. Orang putih kata, it is managing the problem of success dan bukan the problem of failure. Namun, kita mesti akur dan kita mesti insaf. Mana-mana parti yang tidak menyesuaikan dirinya dengan persekitaran, meskipun parti itu sehebat mana, budi besar mana, tinggi mana kejayaannya, parti itu mungkin tergugat kedudukannya. Alhamdulillah, parti UMNO menyedari perkara ini. Sebab itulah dalam pilihan raya yang lalu, UMNO muncul sebagai parti terkuat apabila kita menambahkan kursi kita kepada 88 daripada 70. Dan kita juga tidak mahu UMNO dilihat sebagai parti untuk orang luar bandar saja. Luar bandar tetap merupakan teras pada sokongan kita. Tetapi dengan penghijraan, dengan perubahan demografik,
Mereka yang berpindah ke kawasan bandar, urbanization di kalangan masyarakat kita, fenomena ini mesti juga bukan saya difahami oleh UMNO, tetapi UMNO mesti meniti perubahan ini. UMNO mesti melakukan penyesuaian kepada dasar-dasar yang ditunjangi oleh UMNO dan pendekatan serta tindakan yang dilakukan di peringkat bahagian-bahagian, cawangan-cawangan, supaya kita dapat juga memenangi hati nurani, kekalkan sokongan luar bandar, komuniti luar bandar kepada kita dan tidak ditolak oleh masyarakat bandar pula. Salah satu daripada bahagian yang berjaya, salah satu kepimpinan yang berjaya dalam hal ini ialah kepimpinan yang dibawa oleh Tan Sri Syahril dan UMNO Bahagian.